dalam Islam bukan saja ada ilmu tentang sanad, tapi dia panggil ilmu naqdi mutun, ilmu nakat kritik matan. Yang antara kepala yang bagus mempelopori ilmu ini ialah Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah. Kalau nak jadi salafi macam tu lah. Bukan litera atau tu kalau nak jadi salafi macam Ibn Qayyim, macam Ibn Taymiyyah. Ini ru'asa us-salafiyin, tokoh salafi yang agung dua-dua ni. Orang yang main kemudian mengambil kaedah daripada dia. Orang tu tak dapat faham banyak salaf, memanglah salaf lah yang pelak awal, tapi mereka telah merumuskan apa yang salah faham. Mereka telah merumuskan apa yang salah.